Assalamualaikum dan salam sejahtera Kita sambung kembali uh, uh, Kuliah kita Okay sebenarnya uh, Apa nama tu uh, Kuliah ataupun teori Berkenaan dengan boundary layer Kita telah tamat So saya harap pelajar dapat memahami uh, uh, Berkenaan dengan boundary layer ini dengan baik Okay. Kita pergi kepada tutorial. Okay. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada hari ini kita akan membincangkan tutorial untuk boundary layer. Dan di dalam uh, soalan boundary layer, selalunya kita akan minta pelajar untuk memberi jawapan dalam bentuk definition atau untuk menjawab perkara-perkara uh, yang uh, mudah dan basic. So, antara perkara yang kami harapkan pelajar boleh menjawab dengan uh, jelas ialah Pertama, explain clearly with sketch or diagram the formation of boundary layer. Number two, write the expression or equation for boundary layer thickness, displacement and momentum thickness. Make sure you could draw the diagram and do the derivation. So, maksudnya saya harap awak dapat uh, memahami, dapat boleh menerangkan bagaimana boundary layer terhasil dan sebagainya. Begitu juga pelajar diharapkan dapat melukis uh, diagram untuk derivation. Ini uh, equation untuk delta star dan juga equation untuk theta. Kemudian uh, number three, student uh, are capable to calculate the ratio of delta star over delta. And theta over delta. Four could determine velocity profile for sinusoidal, second order, and cubic polynomial. Number five, prove that the von Karman momentum integral equation. Number six could determine the boundary layer thickness, displacement thickness, momentum thickness, local drag coefficient, drag coefficient, and drag force for both laminar and turbulent boundary layer. Number 7 understand and capable to calculate blasius exact solution by using table given uh, in the question. Number 8 solve turbulent boundary layer problems by using power law and empirical method. Number 9 know how to solve boundary layer problem when laminar boundary layer need to be accounted. Number 10 could explain what is drag force in mechanical engineering application. And lastly, uh, student uh, need to calculate the drag force that occur on flat plate. So diharapkan pelajar cuba untuk memenuhi kriteria ini kerana ini adalah kehendak uh, ataupun uh, outcome yang sepa, uh, sepatutnya pelajar tahu untuk tajuk boundary layer. Dan soalan-soalan ini Uh, selalunya akan ditanya di dalam part A di mana pelajar diminta untuk menerangkan sesuatu atau derive equation. So kita lihat untuk tutorial yang melibatkan pengiraan. So kita uh, melihat soalan boundary layer nombor 2 di sini. Fluid having a density of 1.24 kg per meter cube and kinematic viscosity of 1.5 times 10 by the power of minus 5 meter square per second flowing with velocity four meter per second over a plate of 0 0.5 meter long and 0 0.6 meter wide. The velocity profile of the flow is in the form of u equal a plus by plus cy squared. Determine the velocity profile, the boundary layer thickness at the trailing edge of the plate, the shear stress at the middle of the plate and the drag force on one side of the plate. So di sini velocity profile bermaksud kita perlu untuk mengira berdasarkan general equation ini dan kita perlu mengeluarkan dalam bentuk u over u. So contoh telah saya beri sebelum ini ini uh, untuk a campur by campur cy square bermaksud ia adalah second order polynomial. Kemudian kita perlu untuk mengira apakah boundary layer thickness at the trailing edge. So trailing edge di sini bermaksud pada hujung plate ini okay. So kemudian uh, kita diminta untuk mengira shear stress at the middle of the plate So kita kena mengira shear stress at the middle of the plate Dan akhir sekali the drag force on one side of the plate Di sini saya harap pelajar perlu faham Kerana boundary layer dia boleh terhasil dalam pelbagai orientation Contohnya Sekiranya kita ada plate tegak seperti itu So boundary layer, so ini katakan uh, ni plate okay. kalau angin daripada sini okay, walaupun angin itu horizontal plate itu berada dalam eh, plate dalam keadaan vertikal so di sini boundary layer akan terhasil so untuk satu permukaan akan terhasil di sebelah sana juga awak perlu kira okay. dan sekiranya plate itu horizontal seperti ini dan angin lalu seperti ini oleh itu di sini bar relay akan terhasil dan di bawah juga akan terhasil so walaupun orientation dia berbeza tetapi pengiraannya masih lagi sama okay. jangan terkeliru kerana ada pelajar pernah menjawab dalam keadaan vertikal ini dia ubah everything menjadi x y dan sebagainya dia terkeliru dengan uh, Uh, formation ataupun koordinat yang kita belajar di dalam uh, ideal flow. So di dalam ideal flow kita kata agak kritikal apabila kita ubah orientation daripada x-axis kepada y-axis dan sebagainya. Kerana ia melibatkan koordinat pengiraan kita. Oleh itu jika koordinat salah, pengiraan pun salah. Itu sebab di dalam ideal flow penggunaan koordinat uh, amat penting. Tetapi di dalam boundary layer kita uh, harapkan pelajar dapat faham bagaimana boundary layer itu terhasil dan pengiraan boleh di uh, dibuat dengan pelbagai uh, dengan cara yang sama. Sama juga sekiranya plate tersebut condong seperti ini. Okay, kalau plate condong uh, secara general sekiranya ada angin datang dari sini, okay, walaupun dia ada angle di sini dan sebagainya, kita kena faham bagaimana free stream velocity melalui permukaan plate jika berlaku situasi ini oleh itu boundary layer akan berlaku pada permukaan atas dan berlaku pada permukaan bawah seperti biasa oleh itu ketiga-tiga keadaan ini boleh dikira dengan rumus yang sama cuma sekiranya perkara ini berlaku so kita perlu menggunakan rumus yang lain Contohnya kita ada flat plate seperti itu, condong. Tetapi angin yang datang adalah seperti itu. So ini akan menyebabkan permukaan ini, permukaan flat plate dan juga arah angin yang mendatang tidak parallel, tidak pada arah yang sama. So angin akan naik ke atas seperti itu. Okay, pengiraan boundary layer yang terhasil di dalam keadaan ini kita kata perlu dikira dengan rumus yang lain. Okay, yang ini saya tidak bincangkan di sini kerana ini bukan silibus kita. Okay, rumusnya tetap ada. Jadi kita lihat penyelesaian soalan ini. Okay, untuk velocity profile saya harap awak dapat uh, refer to notes. Okay, by using boundary uh, boundary condition. so we have uh, three boundary conditions. So, we could determine that uh, second order polynomial uh, velocity profile can be written as this one. So, U over U, 2Y per delta, tolak Y per delta, kuasa 2. So, yang ini saya ringkaskan sahaja. So, saya harap pelajar dapat melihat balik nota yang telah diberikan. Okay, kemudian kita uh, perlu untuk mengira uh, boundary layer thickness at the trailing edge of the plate. Oleh itu, kita boleh melakukan pengiraan bermula dengan von Karman. Okay, von Karman. Kemudian kita equalisekan dengan Newton's law of viscosity, law of viscosity. Okey. Dan kita akan dapat sebutan ini. Cuma awak kena berhati-hati ketika menggunakan Newton's law of viscosity kita menggunakan rumus y sama dengan mu du dy at y equal to 0 jadi pastikan anda memasukkan nilai y sama dengan kosong okay. kebanyakan pelajar silap di sini dia menyebabkan ada nilai y di dalam sebutan di sini so di situ kita kata pelajar akan terkeliru kerana kita ada d delta kita ada dx dan nanti kita ada y so y itu akan memberi uh, unknown parameter kepada equation kita. So pastikan anda faham bahawa kita perlu untuk mengira shear stress pada uh, on uh, surface on flat uh, flat uh, surface. Okay, jadi kita ambil guna y sama dengan kosong. Jadi pengiraan ini kita boleh, uh, pelajar boleh rujuk kepada nota yang terdahulu. Saya ringkaskan, kita akan dapati bahawa nilai delta di sini adalah 5.48x over renot number. Kita masukkan nilai renot number dan kita boleh dapat ia sekitar 7.5 darab 10 kuasa negatif 3 meter. Okay, seterusnya kita perlu mengira shear stress at the middle of the plate. So at the middle of the plate kita tahu nilai x adalah 0.25 meter. Oleh itu daripada uh, boundary layer thickness okay, uh, kita bermula kepada soalan uh, shear stress rumus shear stress kita boleh gunakan rumus daripada Newton's law of viscosity. Kerana Newton's law of viscosity telah sempurna berbanding dengan rumus daripada von Karman yang masih lagi mempunyai d dt dx So kita gunakan uh, shear stress daripada uh, Newton's Law of Viscosity tetapi di dalam Newton's Law of Viscosity kita ada nilai delta. So nilai delta ini kita boleh cari dengan menggunakan rumus nilai delta boundary layer thickness uh, yang telah kita dapat daripada pengiraan sebelumnya iaitu sama dengan 5.306 daripada 10.93 kita masukkan di dalam equation ini dan kita dapati bahawa shear stress at the middle of the plate adalah sebanyak kosong kosong dua lapan kosong pascal dan seterusnya kita mengira drag force on one side of the plate so kita dapati bahawa uh, drag force sama dengan integral of zero to L tau B dx so tau B dx bermaksud tau A di mana A sama dengan lebar iaitu B dan DX mean portion in X direction. So uh, kita boleh lihat dalam apa nama tu dalam uh, contoh penyelesaian di dalam nota saya ada nyatakan perkara ini so awak boleh lihat kita akan mendapat equation seperti ini. Kita masukkan nilai semua nilai di dalam equation tersebut so kita Uh, boleh dapati bahawa drag force adalah sebanyak 0.011899 newton. So nilai ini adalah nilai untuk one side sahaja. Sekiranya diminta untuk mencari total drag force, saya harap pelajar boleh uh, membuat justifikasi dengan betul. Kerana apa? Contohnya, contohnya kalau kita ada plate yang kita kata mungkin keting, aa, panjang kat sini 1 meter ketinggian di sini mungkin 0.3 meter jadi kalau total drag force yang berlaku kita kena mengambil kira ok kita kena mengambil kira ok boundary layer yang berlaku pada permukaan atas yang berlaku pada permukaan bawah dan juga yang berlaku pada permukaan tepi oleh itu kerana apa 0.3 meter kita dapati bahawa ia adalah satu area yang besar oleh itu Uh, drag force disebabkan oleh uh, kawasan tersebut kita tidak boleh abaikan so Le jadi saya harap pelajar dapat imagine bagaimana untuk mengira apa nama tu untuk mengira uh, drag force yang dihasilkan oleh boundary layer mengikut kesesuaian aplikasi seterusnya kita pergi kepada tutorial boundary layer 3 Transition from laminar to turbulent boundary layer flow actually occurs over a finite length of the surface. Transition is the duration which the velocity profile and wall shear stress adjust from laminar to turbulent forms. A useful approximation during transition is that the momentum thickness of the boundary layer remains constant. Assuming constant momentum thickness, Find the ratio of delta turbulent over delta laminar from transition from a parabolic laminar velocity profile to a 1-7 power law turbulent velocity profile. So yang ini uh, saya rasa pelajar faham soalannya hanya minta uh, ratio of delta turbulent over delta laminar. Apa kegunaannya? Kegunaannya sebenarnya kita boleh mengira nilai H. So uh, parameter H ni banyak uh, apa nama tu adalah hasil uh, ratio antara uh, momentum thickness tak salah saya dengan satu parameter. Okay saya lupa. Dia uh, menyebabkan kita boleh tahu di mana transition itu berlaku. Okay. So jadi pada syllabus kita, kita tidak mementingkan nilai H. Kita uh, hanya sebagai uh, permulaan pengiraan kita Uh, diminta untuk mengira apakah ratio delta turbulent over delta lamina dan oleh kerana velocity profile tidak diberikan di dalam soalan ini kita boleh anggap bahawa a uh, okey so di dalam soalan soalan ini kita uh, diberitahu bahawa untuk lamina kita akan menggunakan parabolic oleh itu membawa maksud kita akan menggunakan equation kuasa 2 dan untuk turbulent kita akan menggunakan 17 power law Iaitu kuasa satu per tujuh Okay, di sini uh, saya cuba um, uh, imbas kembali Okay, kuliah kita berkenaan dengan penggunaan nilai eta Jadi saya menggunakan uh, parabolic uh, velocity profile Yang uh, menggunakan simbol eta So saya, kita ada eta di sini So U over U sama dengan 2 eta tolak eta square dan kita mencari momentum thickness. Okay, kita cari momentum thickness uh, untuk lamina. So ini adalah rumus untuk momentum thickness untuk lamina dan kita dapati bahawa ia adalah sama dengan 2 per 15 delta lamina. Okay. So kemudian bagaimana yang ini saya harap pelajar dapat uh, menyelesaikannya, idenya ialah kita gantikan f eta ini dengan nilai ini kerana u over u sama juga dengan function of eta okay. so 1 tolak uh, function of eta, so kita buatlah 1 tolak dalam kurungan 2 eta tolak eta square okay. so kita boleh dapat 2 per 15 delta lamina, kenapa kita nyatakan delta lamina di sini kerana kita menggunakan velocity profile daripada laminar boundary layer okay, so, Seterusnya kita mengira perkara yang sama kita ketahui bahawa U over U adalah 1.7 power law oleh kerana kita menggunakan penyelesaian eta oleh itu eta sama juga dengan y per delta oleh itu kita boleh menulis sebagai eta kuasa satu per tujuh dan kita mengira momentum thickness dengan menggunakan rumus yang sama kita boleh dapat 7 per 72 delta turbulent. Kenapa delta turbulent di sini? Kerana velocity profile yang kita gunakan adalah velocity turbulent velocity profile. So kemudian kita equalizekan semua sekali okay, dengan beranggapan bahawa uh, nilai Berdasarkan soalan, kita mengatakan bahawa the momentum thickness of the boundary layer remains constant. So, jadi kita equalize momentum thickness untuk uh, lamina sama juga dengan momentum thickness untuk turbulent. So, akhirnya kita boleh rearrange equation tersebut. Kita boleh dapat delta turbulent over delta lamina sama juga dengan 2 per 15 darab 72 per 7 sama dengan 1.3. 7. So nilai ini tidak mempunyai sebarang unit Seterusnya kita melihat tutorial uh, boundary layer nombor empat So, soalannya ialah the velocity profile in a turbulent boundary layer often is approximated by the 1-7 power law equation. So, evaluate the value of H which is delta star over theta for the power uh, for the power law profile. So, ni L-A-W. Eh? So, saya, saya silap. So, kita tahu bahawa 1-7 power law Rumusnya adalah ini u over u eta satu per tujuh dan kita boleh mengira nilai theta di sini okay, nilai theta di sini uh, saya tidak tunjukkan uh, jalan saya harap uh, pelajar boleh uh, melihat nota yang terdahulu untuk mengira one seven power law uh, theta dan delta star so secara ringkas nilai theta sama dengan tujuh per tujuh dua delta dan nilai delta star sama dengan 1 per 8 delta. Oleh itu nilai H di sini sama juga dengan delta star over theta dan kita boleh selesaikan, kita boleh dapat ia uh, ialah 1.286. So nilai ini juga adalah dimensionless, tidak mempunyai sebarang unit. Dan seterusnya kita pergi kepada tutorial 5. So assume that in the lamina boundary layer, the flow obeys the law of shear stress tau equal mu du dy where mu is the viscosity which lead to the profile of u minus u equal k delta minus y square where u is the free stream velocity small u is the velocity at a distance y above the plate and k is a constant Determine the displacement thickness. Using the answer from above, find the displacement thickness at the boundary condition y equal to 0 and u equal to 0. Okay, di sini kita uh, ada soalan tetapi kita diberi oleh velocity profile yang agak menarik iaitu u over u uh, u tolak u sama dengan k delta tolak y square. So jadi apa yang boleh kita buat ialah sebenarnya kita cuba rearrange equation tersebut ataupun profile tersebut supaya menjadi uh, profile ataupun menjadi terms yang lebih familiar. So jadi apa yang kita buat kita dapati bahawa jika kita divide by capital U kita boleh menulis sebagai 1 minus U over U. Oleh itu 1 tolak U over U kita kata kita agak uh, familiar kerana di dalam rumus delta star kita ada Integral of 1 minus u over u So jadi kita gantikan 1 minus u over u Dengan k per u delta tolak y square dy So jadi apa yang perlu kita buat Kita selesaikanlah kameran ini seperti biasa okay, So bagaimana uh, kita nak selesaikan Kita memahami bahawa kameran hanya dibuat kepada dy Oleh itu nilai k dan u kita boleh Letakkan di luar kameran Kerana ia tidak perlu kita kamerkan. Dan setelah kita membuat kameran, kita masukkan limit kosong hingga delta dan kita dapati bahawa delta star sama dengan k over u delta cube over 3. Oleh itu, kita cuba menyelesaikan dengan menggunakan boundary condition yang telah diberikan di dalam soalan. Oleh itu, di, uh, diberi dalam soalan y sama dengan kosong dan u sama dengan kosong. Oleh itu, kita uh, masukkan di dalam equation. Okay, kita dapati bahawa kita uh, boleh mengira, kita boleh mengeluarkan terms u sama dengan k delta square. Oleh itu, kita masukkan semula ke dalam nilai u di sini nilai ini kita masukkan semula ke dalam ini dan kita akan dapati bahawa delta star sama juga dengan delta per 3. Kes okay, seterusnya kita melihat uh, tutorial untuk boundary layer nombor 6. Figure shows a uniform flow past a flat plate. Determine the wall shear stress tau between AD equals 0.5. So the velocity profile is laminar, which is u over u equal y per delta by the power of 1 over 2. Delta AB 0.15 meter and delta ACD is 0.16 meter. Take rho 1.2 and mu 1.81 for air. Okay, di dalam soalan ini, kita diminta untuk mengira shear stress. So, soalannya adalah shear stress. Dan apa yang perlu kita faham, ia tidak minta kita mengira shear stress daripada awal hingga akhir. Ia, soalan ini hanya meminta kita mengira shear stress yang berlaku daripada A hingga D sahaja. Dan jarak daripada A ke D hanyalah 0.5 meter. Dan velocity profile yang terhasil diberi sebagai ini. Okay. Dan kemudian diberikan nilai delta. So awak kena faham apa yang dimaksudkan dengan delta di sini. So delta di sini adalah ketebalan daripada A ke B. So ketebalan daripada A ke B adalah 0.15 dan ketebalan daripada D ke C adalah 0.16 meter so bagaimana kita untuk menyelesaikan perkara ini so kita uh, uh, katakan yang paling mudah kita ubah equation kita dengan menggunakan eta so kita uh, uh, gunakan y per delta kuasa satu per dua kita ubah menjadi eta kuasa satu per dua okay. kemudian kita faham bahawa nilai shear stress kita boleh kira dengan menggunakan uh, von Karman equation. Oleh itu kita bermula dengan von Karman equation tau sama dengan rho u square d theta dx. Oleh itu kita memerlukan nilai theta. Oleh itu nilai theta yang dikira okey, adalah satu uh, per enam delta. So, jadi yang ini saya cuma ringkaskan pengiraan. Saya uh, lamsam uh, semua pengiraan di dalam satu baris. Oleh itu, Aa, nilai theta di sini adalah ini okay, u over u 1 tolak u over u adalah rumus untuk theta jadi kita aa, selesaikan kita dapat 1 per 6 di theta okay, kita, aa, kita akan dapat 1 per 6 delta so delta ini kita akan dudukkan di sebelah di delta di sini so saya harap aa, pelajar memahami perkara ini cuba buat di rumah aa, untuk ini oleh itu, kita dapat nilai shear stress sama dengan rumus ini. So, maknanya tau wall, W di situ wall. Maksudnya tau pada permukaan surface. Sama juga dengan rho U square D delta DX dan 1 per 6. Okay. Cuma yang kita perlu faham sahaja, kita tidak mempunyai banyak maklumat oleh itu kita kena belajar menyelesaikan masalah berdasarkan diagram yang diberi Okay, apa yang dimaksudkan dengan d delta so d delta di sini membawa maksud perbezaan uh, boundary layer thickness di dalam region of study so region of study kat mana so kita hanya fokus kepada apa yang berlaku di antara a dan d oleh itu d delta membawa maksud ialah hasil tolak delta CD dengan delta AB so, jadi kalau kita tolakkan 0.16 tolak 0.15 so kita ada uh, kita ada 0.01 dan kemudian apa yang dimaksudkan dengan DX so DX adalah jarak antara A dan B maknanya jarak field, uh, area of study so adalah 0.5, oleh itu kita masukkan sebagai 0.5, oleh itu kita boleh mengira shear stress at wall. So, maknanya tau itu, tau W adalah shear stress at wall adalah uh, sama dengan 1.007 darab 10 kuasa negatif 3 Newton per meter square. Okey yang ini saya uh, apa nama tu kita cuba menjawab uh, tutorial untuk boundary layer 7 soalannya mudah determine drag force uh, I'm sorry determine uh, drag coefficient untuk u over u y per delta kuasa 1 per 9. So di sini pelajar boleh menulis ataupun pelajar boleh menyelesaikan dengan kedua-dua cara sama ada pelajar ingin kekal dengan menggunakan y per delta atau pelajar ingin menggunakan eta 1 per 9. Kedua-duanya boleh. Cuma yang perlu diingat ialah sekiranya pelajar ingin menggunakan y per delta Oleh itu, rumus untuk theta dan uh, delta star mestilah yang sesuai untuk y per delta Dan untuk eta, pastikan juga rumus theta dan delta star sesuai untuk nilai eta Oleh itu kita mengira dengan anggapan bahawa uh, velocity profile kita adalah y per delta kuasa sembilan dan kita ada dua equation pertama adalah von karman equation dan yang kedua ialah nilai shear stress daripada blasius. Okey kita kena ingat di sini di dalam uh, di dalam equation yang mempunyai kuasa seperti ini sekiranya kita menyelesaikan dengan menggunakan newton uh, law of viscosity kita akan dapat uh, jawapan kosong Oleh itu nilai kosong di situ bermaksud equation itu tidak valid untuk kita gunakan dalam keadaan uh, di sini So daripada velocity profile yang kita ada kita mengira nilai theta kita, kita boleh dapat sekitar 9 per 110 delta dan kita equalizekan kedua-dua nilai shear stress satu daripada von karman dan satu daripada uh, satu daripada uh, okay, satu daripada blasius solution okay. kemudian kita pindahkan semua sekali nilai delta ke sebelah kiri so kita boleh dapat delta kuasa 1/4 di delta dan kita bawa semua sekali a uh, unknown ataupun semua sekali parameter yang lain ke sebelah kanan dan kemudian kita kamerkan kedua-dua belah bahagian dan kita akan mendapat nilai kameran yang mempunyai nilai constant. So nilai constant ini uh, adalah sama dengan kosong kerana pada U sama dengan kosong, pada delta sama dengan kosong, nilai C sama juga dengan kosong. Okey, kemudian kita uh, boleh mengira nilai delta seperti ini tetapi selalunya kita akan ubah di dalam bentuk renot number. Oleh itu, kita mengubah renot number, kita dapat bahawa nilai cd sama dengan 0.0698 per renot number kuasa 1 per 5. so kita teruskan lagi pengiraan kita dengan uh, determine the equation for drag coefficient Cd for 1,7 power law turbulent uh, velocity profile the Blasius resistance equation is given as this one yang ini saya telah tunjukkan di dalam nota jadi saya boleh uh, laju sedikit di sini so dengan u over u sama dengan uh, y per delta kuasa satu per tujuh dan ini adalah nilai shear stress daripada Blasius jika mengira nilai theta, kita, kita dapat 7 per 72 delta dan kita masukkan di dalam von Karman equation kita equalizekan dengan Blasius equation dan finally kita boleh dapat nilai delta sama dengan 0.3721 x Okey. Di sini Okey, di sini yang saya uh, nak tunjukkan ialah Okey, kita, kita ketahui bahawa nilai Theta di sini adalah 7 per 72 Delta Kemudian kita masukkan nilai Delta yang telah kita dapat kepada nilai Delta di sini Kita boleh dapat sama dengan 0.036X per renot number 1 per 5 Okey, so apa yang kita uh, yang saya ingin tunjukkan di sini ialah Sekiranya kita membuat pembahagian ataupun kita mengira uh, CD dengan menggunakan idea ini CD pada asalnya sama juga dengan drag force dibahagikan dengan setengah Rho Au kuasa 2 dan drag force di sini kita boleh kira dengan kameran tau B dan dx okay. So, anda kata nilai kameran tau B dan dx kita masukkan di sini kita akan mendapat susunan seperti ini. Okey. Kemudian kita gantikan nilai shear stress di sini dengan nilai von Karman. Ini von Karman. Kemudian apa yang kita buat, kita cancelkan semua parameter yang kita boleh cancel. So contohnya kita boleh cancelkan dx dengan dx, cancelkan rho u square dengan rho u square, kita boleh cancelkan b dengan b. So and then and then kat sini kita kata kita boleh uh, kita cancelkan everything X dan X so B Rho U kuasa 2 Rho U kuasa 2 B kita hanya ada L dan dia akan menjadi uh, nilai kameran untuk D uh, kameran D theta so kameran D theta sama juga dengan kameran satu per D, uh, D theta so ia akan menghasilkan theta okay. oleh itu di sini kita kata kita boleh simplify ataupun uh, lagi satu, uh, ada lagi satu rumus untuk mengira CD iaitu kita boleh mengira CD dengan menggunakan rumus ini maksudnya it is okay untuk kita mengira CD 2 tita over L kerana nilai ini sesuai untuk semua keadaan awak boleh guna dalam semua keadaan so oleh kerana kita tahu bahawa nilai CD sama dengan 2 tita per L kita masukkan nilai tita yang telah kita dapat daripada pengiraan yang terdahulu dan kita boleh dapat nilai CD sama juga dengan 0.072 per renote number kuasa 1.5 ok di dalam nota ini saya cuma nak menunjukkan bahawa nilai CD juga boleh dikira dengan menggunakan rumus 2 tita per L